Hari ini saya akan ajar cara nak cari gambar di Google Image tanpa ada background di gambar tersebut. Tujuannya adalah untuk buat poster, banner dan lain-lain jadi lebih cantik, kemas dan nampak profesional lah bila gambar tu dalam keadaan transparent. Mula-mula sekali buka Google Chrome. Okey, ini adalah paparan versi smartphone. Untuk kita cari gambar transparent tu, kita kena buat ia versi desktop ataupun versi PC. Okey, sebelum tu saya akan download dulu gambar yang versi biasa dan kemudian saya akan ajar macam mana cara untuk dapatkan gambar versi transparent. So, ianya akan menjimatkan masa anda lah untuk edit, untuk touch up semua tu. Klik dekat images sebab kita nak gambar saja, kita tak nak artikel teks semua tu. Sekarang anda berada di Google Google Images. Okey, saya nak cari gambar birthday cake. Okey, ambil yang birthday cake tu. Okey, maka terpaparlah gambar kek kat sini. Ini versi yang ada background. Saya akan ambil salah satu gambar ni, saya akan download. Okey, kita ambil gambar mana ya? Gambar ni lah. Nampak tak background color hijau? Hijau apa ni panggil? Turquoise kan? Hijau turquoise. Okey, kita download gambar ni dulu. Download image. Okey, download image. Okey, kita pangkal dulu kat sini. Sekarang kita akan download gambar versi tanpa background. Ni semua ada background ya. Cuba tengok kat belakang dia. Ni versi ada background semua ni. Okey. Untuk download gambar versi transparent tanpa background, kita kena pergi ke versi desktop. Ni versi phone. Untuk pergi ke versi desktop, klik titik yang 3 kat atas ni. Lepas tu scroll down sikit, kemudian klik dekat desktop site. Klik kat situ. So, inilah paparan versi desktop atau versi laptop semua tu. Kecil sikit lah sebab kita tengok dalam phone kan. Kalau tengok dekat PC tu besar lah. Walaupun kecil tak apa, kita boleh zoom in kan dia, zoom in sikit. Sekarang ni saya akan ajar macam mana nak cari gambar yang versi transparent. Zoom in sikit ke kanan, nampak tak tools? Tools ke atas ni, klik tools tu. Okey, lepas tu zoom ke kiri sikit, slide ke kiri sikit. Kemudian ke atas ni dia ada size, color, type, time dan usage rights. Okey, kita klik dekat color. Sekarang ni semua gambar ni berada default, dia punya default adalah any color. Dia ada black and white. Kita nak transparent, so kita klik dekat transparent tu. Maka akan keluarlah gambar birthday cake versi transparent. Okay, kita klik satu, kita tengok. Okay, nampak tak? Nampak tak? Dot kat belakang kek tu. Itulah yang menandakan kek ni tak ada background. Kek je semata-mata. Okay, kita tengok lagi. Sama je, semua dot. Okay, dalam banyak kek ni saya akan ambil lah satu. Saya akan download satu gambar kek. Okay, kita ambil yang ni lah. Okay, kita ambil yang ni. Klik kat gambar kek ni lama sikit. Kemudian klik dekat download image. Download. Okay, siap. Maka kita telah berjaya download dua gambar, iaitu versi ada background dan versi tak ada background. So, sekarang ni saya akan tunjukkan mana lagi okey kalau kita nak buat poster ke, kita nak buat card ke, banner ke, gambar yang ada background ke tak ada background. Okey, tutup dulu yang ni. Okey, saya buka. Ni saya dah buat satu card. Siap-siap lah nak bagi kat member. Selamat Hari Lahir untuk dia. Jadi dekat kad ni saya akan letak gambar kek yang saya download tadi. Anda bolehlah testing kat mana-mana, kat Microsoft Word ke, kat PowerPoint ke, atau apa-apa aplikasi lain yang anda biasa guna untuk edit-edit. Saya guna Canva sekarang ni. Saya akan
letak gambar kek, kedua-dua kek tu kat sini. Okey, ni kek versi yang ada background. Kita letak sini, kita kecilkan sikit. Okey. Bunga ni kita ketepilah sikit, macam menghalang je. Okey. Besarkan sikit. Lepas tu saya akan letak lagi satu gambar kek yang tanpa background. Letak kat tepi dia. Okey, kecilkan sikit. Okey, bagi pandangan anda, bagi pendapat anda, mana lagi cun, mana lagi cantik? Kek yang ada background kat belakang ke kek yang tak ada background? Sudah tentulah yang tak ada background. Okey, kita buang yang tak ada background ni. Okey, kita letak kat dia sebiji lah kat sini. Okey, nampak cantik tak? Tak nampak cantik kan? Sebab rasa macam terganggu je dengan background kat belakang tu. Macam tak kena lah. Kalau kad ni kita buat warna putih pun. Okey, kita tukar warna putih. Warna putih. Tetap tak cantik. Sebab dia ada background kat belakang tu. Kita buat kali hitam semula. So, okey, kita letaklah yang versi tak ada background seorang-seorang diri pula. Ni versi tak ada background. Okey, apa pandangan anda? Nampak cun kan? Nampak cantik, nampak kemas, nampak profesional lah sikit. Even kalau kita tukar gambar background, color background kat belakang pun dia still matching sebab dia tak ada background. Okey, cuba kita buat color putih. Tetap cantik, tetap gambar tu menonjol kat situ. Kita buat pink tak sesuai sebab tulisan tu dah color pink. Kita color lain lah, kita buat color lain pun memang cantik lah. So, macam itulah teknik untuk cari gambar yang tak ada background. Jadi ianya menjimatkan masa anda untuk edit gambar-gambar. Tapi kalau gambar yang anda nak tu tak ada dekat Google Image, walaupun anda dah buat versi tanpa background, mungkin yang tu anda kena edit sendirilah untuk buang background. Okey, sekian saja tutorial kita pada kali ini. Jika anda merasakan video ini bermanfaat, jangan lupa like dan subscribe lah channel ni kepada mereka yang belum subscribe lagi untuk tengok video-video tutorial terbaru yang seterusnya.